Mereka akan kau dengan Faridah binti Bangli dan telah mewakili kepada itu dengan mas kawin sebanyak RM2,900 tunai. Dunia pasti ada akhirnya. Tiga, okey, yang ini kita wakil sikit. Dua. Orang alhamdulillah sekarang adalah sesi untuk pada makeup sanding pula. Sebelum pada makeup sanding dengan Datuk Alfa, dan sekarang kita tengah tunggu ketibaan dia lah. Okay. So alhamdulillah Datuk Alfa pun dah sampai. Datuk Alfa ampun makeup aku Datuk ni bakat-bakat T20. Bagilah geng B40 nak merasa T20 tak. So seriously time ni tengah nak buat transition. Nampak dengar ada suami aku dia tengah tidur kat belakang Maikok. Tapi tak apa, Datuk geng Datuk semua sporting. So lepas tu Datuk dah prepare semua barang-barang dia, dia pun nak start makeup aku lah. Makeup sanding aku. Hampa jangan nak cakap lah. Janganlah, memang elok nak mampus. Serius aku tak bohong hampa. So untuk para-para girls yang mana yang nak makeup, seriously pada rasa macam lain gila makeup dengan orang yang mua stylist yang biasa-biasa berbanding dengan Datuk Alfa. Memang lain gila. Nampak lah kat sini vibe lain, aura lain. Memang nampak macam T20 punya. Kalau yang biasa kita duk make up tu memang rasa macam geng-geng biasa lah. Macam geng-geng B40, ada geng T20 tapi macam biasa je kan. Mungkin mereka ada keunikan mereka yang lain kan. Mereka ada kesendirian lah. Tapi yang Datuk ni memang rasa lain weh. Memang rasa macam ush, macam raja sehari betul ni. Tapi memang worth gila. Memang worth gila bayar dia mahal-mahal untuk dapatkan makeup macam ni. Memang berbaloi makeup dia, memang harga pun tak ada lah mahal sangat, tapi memang okey lah. So Farda bagi tahu kat dia yang Farda ni first time lah. Bukan first time, macam Farda ni tak pernah pakai lens sendiri dan memang tak reti. So dia tolong pakaikan semua, dia makeup apa semua. So stylish apa Airil pun dah datang, and time tu juga stylish Farda pun dah datang juga. So mereka semua dah sampai. Mereka tunggulah Datuk makeup tunggu lama jugalah. Lepas tu stylish peluk lama. Akhirnya je okay, korang. So sekarang kita dah tengah berhijab stylish dengan bersiap daripada Kak Kak Aina. Hijab lilit Mbak Aina. Sekarang pada tengah duduk bersiap-bersiap. Aku lepas makeup. Cantik makeup Farda. Cantik kan. Farda masuk pula yang terkejut ke. Kak kita dah Datuk lah aku. Tengok Datuk sikit. Sebab Airi pun dah groom daripada apa tahu? Akmal. Groom daripada Akmal. So thank you so much semua. Macam tak memayu aku nak cakap. Okay, korang finally hampir beberapa minit lagi nak siap. Saya tak tengok lagi saya macam mana ni. Korang tengoklah makeup dia memang lawa weh. Makeup Datuk AA ni memang lawa weh. Tambah pula dengan stylish Farda lilit by Aina. Memang menyerloh lawanya. So Dewan jalanlah menuju ke island, menuju ke suami. So dah sampai ke island semua, dah jalan dengan suami. Ada juga budak kecil comel ni. Nampak ni Farda punya kesayangan pun datang. Dia manja sangat. Lepas tu dia kemurungan sebab Farda tak ada dengan dia. So ini adalah gimmick di mana Farda dengan Airil akan buat shoes game tu kan. So ni gimmick lah Rina dengan Irfan. Dan kita ada juga acara potong kek. Lepas tu pop balon terbang. Lepas tu ada asap-asap smoke. Ada follow light tu. Memang lawa gila. Okey. Airil dan juga Faridah. Okey, duduk terlebih dahulu. Baiklah Airil, kita akan bermain sikit. Siapa yang lebih cepat merajau? 1, 2, 3. Tak dapat dinafikan. Tuan-tuan, perempuan jangan marah saya. Baik, saya makan malam.
Baik. Yang ini mungkin ada yang punya. Siap. GR berdua sangat jauh. Terima kasih banyak-banyak dan kepada tetamu-tetamu kita terima kasih banyak-banyak sudah datang ke venue dan tak lupa juga untuk AIT. Bapak In, tak nyanyi Bapak In. Tak lawak, alhamdulillah kenyang. Terima kasih ulang poin Melaka tindakan awal tu. Terima kasih dan terima kasih juga dekat yang mana Okey. Ya, kita jangan dulu baik. Ibu mungkin ucapkan Untuk Eril dan Farida, saya boleh ucapkan selamat tahun baru. Semoga bahagia selalu, bahagia berada cucu cepat-cepat, biar boleh nak segala cepat sikit. And itulah, semoga berbahagia hingga ke akhir hayat. Dan untuk family, terutamanya family belah saya, juga family belah Farida juga, terima kasih hadir jadi, dan terima kasih kepada semua tetamu juga, PIB, kawan-kawan dan juga semua sponsor kamu semua. Thank you so much. tapi tadi dia tahu tau orang ketiga. Ya. Imam tu tadi apa tak pernah salam ke? Dia tak ada belum tak kan tadi? Okey, Ali mungkin ucapan tadi. Okay. Saya tak tahu sebenarnya dia orang apa cerita. Pada awal Derhaka dah. Derhaka dah ni. bukan sebab masa Farida ni satu salah satu talent dalam AIT, dalam tim saya. Okay. So masa saya ambil dia, saya tak tahu apa-apa mengenai hubungan dia dengan sepupu saya. So bila saya ambil dia tu, saya ambil macam biasa, biasa. And then adik saya dah saya cakap, sebenarnya Farida ni girlfriend Eric. Itu. Itu maksud kami. Bukan member kamu benda lah. Maksudnya itu. Jabat senyum. 1, 2, 3. Okey, seterusnya. Minilah. Semua minilah. 1, 2, 3. Okey, yang ini kita wakil sikit. Dua jari di pipi. Okey. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Yang ini kita tunjuk berganti. 1, 2, 3. Baik, kita nak buat ucapan. Kita berdansa dan tertawa gandeng tangan. Semoga bergema sampai selamanya. Dunia pasti ada akhirnya. Bintang-bintang pun ada umurnya. Maka tenang saja. Jemaah hati kita, kalau ada sumur di mana boleh saya menumpang hati. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Hadirin ini berakhirlah juga saya selamat mengajar menulis segala yang Alhamdulillah korang. So finally kita pun dah settle. Kita punya acara sanding. So kita dah kahwin dah Yayam.
So korang kita orang adalah orang yang terakhir keluar pada Dewan. Kita orang terakhir tau. Korang tengok ni. Mana ada orang ada orang dalam ni je. Tengok kereta parking mana ada. Mana ada kereta parking. Yang paling penting hari ni make up saya on point. I love even bayar mahal-mahal pun memang saya love sangat. Memang saya suka berbala sangat-sangat. So saya rasa nanti kalau kita ada event ke mana-mana saya memang nak make up dengan dia. Boleh? Pakai dia awal. Okay, saya akan bicara sendiri. So korang, alhamdulillah saya pun dah penat naik. Kan malam ni kita ada tembok bunga api tau. Tapi sebab jauh kita tu nak kena pergi. Sebab saya memang barai sangat-sangat. So memang tak jadilah. So saya terpaksa photoshoot guna baju butik je lah kot nanti. Tu pun kalau rajin. Tu pun make up tak boleh make up Datuk Alhor. Make up online lah. Cantik tak saya hari ni? Apa impression awak tengok saya tadi? Ni. Macam tu baju. Ish. Ni siapa ni? Cerita. Tadi waktu photoshoot awak cakap apa? Tengok depan-depan tu dekat atas ni cantik. Yang bulu mata. Yang kening dengan hidung dengan apa? Baby. Jom balik atas. Okay korang. Bye-bye. Assalamualaikum.